31 tahun bukanlah tempoh yang singkat, malah cukup untuk mendewasakan seorang insan. 31 tahun, itulah tempoh khidmat bakti guru yang kita kasihi, yaitu Cikgu Faizah binti Muhammad. Seorang yang sentiasa happy-go-lucky, bersemangat dan ceria selalu. Guru Bahasa Melayu yang juga merupakan penyelaras tahun 6. Beliau begitu prihatin dengan urusan data kecemerlangan dan kemasukan murid-murid ke peringkat menengah. SK Podison merupakan sekolah ketiga beliau dan pastinya tempoh 31 tahun telah memahatkan memori yang pelbagai warna, suka dan duka kehidupan. Cikgu Faizah telah bertukar ke SK Sirusa. Sama-sama kita doakan agar segala urusan Cikgu Faizah dipermudahkan. Selamat maju jaya Cikgu Faizah. Cikgu, pasti kami rindui selalu. Assalamualaikum anak-anak murid cikgu semua. Cikgu minta maaf kalau ada salah-salah cikgu selama cikgu mengajar kamu. Cikgu doakan semoga kamu terus berjaya dan doakan juga cikgu berbahagia di sekolah baru cikgu ya. Okay, bye.